الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأعدة من لساني يفقه كحولي رب يسر ولا تعاسر أما بعده فيا عباد الله Ittaqullah usikum wa iayya bitaqullahi faqad faada almuttaqun Alhamdulillah syukur kepada Allah azza wajalla jala jala alzikr limpah kurnia taufik inayah dari Allah dapat kita berkumpul untuk membesarkan Allah subhanahu wa taala ketahuilah dunia ini sebagai pilihan nak jadi baik ataupun nak jadi jahat Allah taala bagi pilihan nak jadi orang soleh ataupun taleh Akhirat adalah ketetapan yang Allah Ta'ala tetapkan Jadi dunia ini Hidup dunia ini untuk bolo kita punya akhirat Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kekalkan kita dalam Rahmat Allah Ta'ala kekalkan kita dalam ibadah Selawat dan salam ke atas dengan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi insyaAllah Alhamdulillah kita masuk amalan istimai Mana yang buat amalan infradi itu boleh berhenti Neh, ha. Yang baca Al-Quran Yang zikir Yang mau datang boleh salat sunat tahitul masjid Lepas itu boleh niat eh? Eh, Atiqaf Jangan lupa niat eh, Atiqaf Mana yang zikir berhenti Mana yang baca Al-Quran berhenti ha. Mana yang kaju lain baca handset berhenti Simpan handset tu Wait silent Tak payah nak baca dah 24 jam dengan makhluk. Pun. Nah, ha, nah, torok ona kat dalam masjid pun kita buka handset juga. Nah, ha. Nah. Jadi masa yang Allah Taala berikan ni sebelum kita solat Jumaat, sebelum kita dengar khutbah, saya bahas kitab biasa saya bawalah Minhajul Abidin wasiat Imam Ghazali rahimallahu taala. Hari ni kita bincang bahas mengenai peringkat rintangan ataupun aqabah rintangan rintangan dalam kehidupan ibadat ni tuan-tuan sekalian dia banyak rintangan bahkan kehidupan ini dia penuh dengan ujian dia penuh dengan imtihan Allah taala uji kita jadi hidup ni kalau tidak disusahkan untuk agama makna dia tak tu Memang hidup ni tuan-tuan sekalian disusahkan. Hidup itu susah untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup susah sebab agama Allah. Bukan kehidup uh, makna rintangan ujian Allah taala berikan kepada Rasulullah sallam untuk agama. Disusahkan Rasulullah untuk agama. Antara agama dengan Nabi Rasul mana paling mulia agama mulia. Okay, jadi kita nak lihat akan amal kita, rintangan-rintangan yang datang. Jadi Minhajul Abidin Imam Ghazali menceritakan rintangan-rintangannya. Memang rintangan-rintangan ini kita lalui setiap waktu dan keadaan. Kehidupan kita ni kita lalui dengan rintangan-rintangan supaya kita lapeh supaya kita tidak tersekat pada rintangan ini. Apabila tersekat pada rintangan, matlamat kepada ibadah kita tak dapat. Mana kita tidak akan merasai nikmat ni aman ibadat itu kita tidak akan merasai kemanisan setelah kita ibadah jadi rintangan-rintangan ini memang kita lalui dalam kitab minhajul abidin menceritakan apa yang kita lalui bahkan kalau kita perasan kalau kita kaji kalau kita belajar alhamdulillah kita tak nak dalam ibadat kita ni tuan-tuan sekalian yang kita ingatkan ibadat yang betul tetapi di sebalik itu satu ibadat yang penuh kemaksiatan. itu yang kita takut. Apabila kembali kepada Allah Taala, kita ingat banyak kita buat amal sebenarnya bagaikan debu yang ditiup oleh angin yang kencang. Tak dapat apa gitu tuan-tuan sekalian. Nah, kita ingatkan kita banyak amal soleh. Upo-upo banyak bondo yang kita yang kita ingatkan bondo yang baik, satu ibadah, satu amal hebat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala amal tu tak ada sebab apa tak ada tuan-tuan sekalian -tuan sebab diri kita ni tak siasat waktu ke dunia dulu darul amal ini apa yang kita perlu ambil dan amal kita ni bertepatan ataupun tidak dengan kemahuan dan kehendak Allah Subhanahu wa taala jadi ha, setakat mana dapatlah ha, di rentangan ada empat yang pertama mengenai dunia yang kedua mengenai nafsu, yang ketiga mengenai syaitan, yang keempat mengenai eh yang pertama mengenai dunia, yang kedua mengenai manusia, yang ketiga mengenai syaitan, yang keempat mengenai nafsu. Antara empat-empat bodoh ni tuan-tuan sekalian, paling bahaya adalah nafsu. Ha nanti kita lihat bagaimana nafsu menjalankan kerja dia. Dua nampak, dua tak nampak. Dunia dengan manusia kita nampak Dua lagi tak nampak Syaitan dengan nafsu Antara empat ni yang paling dahsyat adalah nafsu Syaitan sendiri pun jahanam sebab nafsu dia Bal'am bau aura pun jahanam sebab nafsu eh. ha, Jadi peringkat yang yang paling sukar sebenarnya adalah adalah nafsu Jadi kita lihat mana kita dapat uh, Untuk kuliah Jumaat ni Akabah atau peringkat ketiga ialah peringkat rintangan. Ia ini peringkat rintangan ataupun penghalang. Hai orang-orang yang mengerjakan ibadat. Semoga Allah melimpahkan taufik dan rahmatnya. Kita mestilah mampu menempuh segala rintangan dan menewaskan godaan dalam mengerjakan ibadat. Agar ibadat itu tegak dan kukuh. Jadi kita nak dapat apa? Kita nak dapat taufik dan rahmat Allah Ta'ala. Apa-apa sekalipun. Nah, apa apa sekalipun jiwa kita fizikal ke rohani kita tidak boleh melakukan sesuatu tanpa bantuan dan pertunjuk dari Allah Taala. Jadi kita mengharapkan rahmat, kita mengharapkan kasih sayang Allah Taala. Kasih sayang Allah Taala hanya orang-orang yang beriman. Maha pemurahnya Allah Taala untuk seluruh makhluk. Nah, urus seluruh makhluk Allah Taala. Orang kafir pun hari ini boleh makan walaupun dia tidak sembah Allah itu sifat pemurahnya Allah meluas. Allah bagi Tuan-tuan sekalian kepada orang-orang orang-orang tidak beriman. Dia boleh duduk atas muka bumi ini milik Allah, boleh manfaat matahari, boleh manfaat alam ini walaupun dia tidak menyembah Allah sebab Allah ni Maha Maha pemurah. Untuk orang-orang yang beriman, Maha pengasih ni Tuan-tuan sekalian hanya untuk orang-orang beriman. Kasih sayang Allah tiada untuk orang yang tidak beriman. Jadi kita beruntung alhamdulillah. Kita syukur akan Allah taala hari ini kategori kita kategori orang yang beriman dari sudut zahir. Jadi kita tak nak pandangan dari sudut zahir. Kita nak dari sudut apa? Pandangan Allah. Ulama beritahu yang paling kita takut Islam di sisi manusia kafir di sisi Allah wa iyad billah. Islam sisi manusia orang pandang kita Islam. Orang pandang kita Islam tuan-tuan sekalian. Orang pandang kita orang-orang Islam, orang Melayu Islam. Tapi di sisi Allah wa iyad billah. Allahu Rabbi. Hari ini banyak kita fikir macam tu. Kita orang biarkan orang nampak gitu. Kita tak fikir akan pandangan Allah Taala. Jadi hari ini kita orang beriman, kita nak fikir pandangan Allah Taala. Inilah yang terpenting. Biarkan orang tak anggap kita beriman, biarpun orang tak anggap orang anggap kita jahat, tetapi pandangan rahmat Allah Taala itu penting. Rahman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan kita dapat menempuh akan godaan. Peringkat rintangan ini kata Imam rahimallahu Taala telah diterangkan sebelum ini bahawa penghalang godaan ibadat terbahagi kepada empat. Yang pertama dunia, yang kedua manusia, yang ketiga syaitan, yang keempat adalah nafsu. Itu godaan rintangan. Dua nampak, dua lagi tak nampak, dua lagi tak nampak. Yang pertama ibadat lurus dan banyak. Yang pertama dunia dan isinya. Yang dimaksudkan dengan dunia di sini ialah semua yang tidak bermanfaat untuk akhirat. Untuk menyelamatkan diri dari segala godaan dan rintangan ini, kita harus menjauhi dan memalingkan diri dari dunia iaitu jiwa dan raga tidak diserahkan hanya untuk mencari, mencari bekalan dunia. Betul sekali mengenai dunia. Kita faham tuan-tuan sekalian. Sebab dunia orang menderhaka kepada Allah Ta'ala. Tugas kita wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kita mentaati Allah Taala. Dunia ini sebagai sebagai sampingan sahaja. Dunia ni kita jinjing, akhirat kita jinjing. Akhirat atas kepala kita, dunia ni sebenarnya kita kena jinjing ya Tuan sekalian. Nak jatuh akhirat kita lapehkan dunia. Jangan dijunjung dunia tu. Sebab dunia ni tuan-tuan sekalian kalau tak betul kita ambil tak betul jalan dia akan meranapkan meranapkan kita punya kehidupan yang kekal abadi bukan di bukan cakap dunia ni tak penting ambil lah dunia ni tidak menjadi masalah sebab dia salah satu nikmat Allah sebelum pergi nikmat yang kekal abadi kena ambil nikmat dunia tetapi yang jadi masalah kita jadi dunia ni maksud hidup Sampai satu tahap kita langgar perintah Allah Taala, kita nak suka kan, nak puas kan nafsu kita. Kita langgar perintah Allah nak puaskan hati kita, nak puaskan hati orang. Itu yang menjadi masalah apabila kita tidak sekat ataupun kita tidak melihat akan dunia ni. Dunia ini penting sebab dunia ni darul amal. Apabila kita tak betul jalan dekat dunia, akan menyusahkan dekat akhirat. Akhirat dah tak ada amal. Dia satu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dah tak boleh nak zikir dah. Dah tak boleh nak amal sembahyang duha, semua tak boleh dah. Dah tak boleh nak dengar kuliah dah tuan-tuan. Sebab kat dunia ni kena dengar kuliah, kat dunia ni kena buka telinga, kena buka mata gitu. Supaya kita dapat lihat, dapat kita belajar apakah kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala. Kalau kita tutup mata kita, kalau kita tutup kita punya telinga, macam mana kita nak dapat manfaat? Macam mana jawab apakah jawapan kita nak bagikan kepada Allah Ta'ala? Sedangkan Allah bagi akan hidup tanpa hukum ini sebagai amanah. Ini amanah kita tuan-tuan sekalian. Jadi apabila kita hidup atas muka bumi ni bukan kita tak boleh hidup kita tinggalkan segala harta benda kita tak tak tak, tak macam tu Islam. Jadi kita nak lihat jangan dunia ni dia akan mengikis ketaatan kita akan Allah taala. Dunia hidup sementara. Siapa cakap dunia ni tak penting? Dunia ni penting. Sebelum kita pergi akhirat kita kena amal atas muka bumi ni tuan-tuan dan sekalian. Ya adapun yang harus adapun yang mengharuskan kita melakukan sedemikian. Ibadat yang lurus dan banyak ini kerana jika kita tertarik dengan dunia, seluruh perhatian akan tertuju kepadanya. Sedangkan dunia hanya untuk melalaikan manusia dari melakukan ibadat. Betul tak dunia ni melalaikan kita daripada melakukan ibadat? Jawapan betul. Lalai kita dengan dunia tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak betul cara eh. Kalau betul cara eh tuan-tuan sekalian. Dunia ni akan menjadi tompek untuk kita bolo. Kita punya akhirat. Tak ada masalah ambil dunia, silakan tuan-tuan sekalian. Tapi masalahnya apabila kita dunia ni melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Memang sebelum pergi akhirat, kena pergi dekat mana? Kena pergi dekat dunia dulu. Kena uji dulu, kena buat dulu, susah payah dulu. Apabila dah susah payah atas muka bumi Allah Ta'ala ini bertepatan dan kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala barulah Allah Ta'ala hadiahkan kehidupan akhirat yang kekal abadi. Semua kita akan mati. Mana ada orang yang hidup. Rasulullah kekasih Allah pun Allah wafatkan. Nabi Adam AS umur 960 tahun wafat. Nabi Nuh AS 1000 tahun wafat. Fir'aun la'anatullah mati. Apa lagi tuan-tuan sekalian -tuan, yang anggap diri dia handa mati. Jadi hidup dunia ni sampai mana pun. Kita nak derhaka kepada Allah. Sampai mana kita boleh pergi. Kita nak buat bono tak baik, sampai mana kita boleh bagi? Bahkan hidup muda kita sampai mana? Hidup muda kita ni, ibu ayah sekalian, ayah ayah sekalian, abang adik sekalian, sampai mana hidup muda kita ni? Makin lama kita akan berganjak. Umur tu bukan makin lama, makin berkurang. Tidur kita, sampai mana kita boleh tidur? Jalan kita, sampai mana kita boleh jalan? Nak sombong bono kita hidup atas muka bumi sampai satu tahap, kita ni dah tak kisah dah kehidupan akhirat. Bahkan kita koja, kita bunuh dunia. Sampai kan dunia ini melalaikan kita untuk ingat Allah Ta'ala. Kita boleh melihat sampai mana. Nanti mata kita akan tertutup juga. Kita nak cari duit banyak-banyak. Sampai mana kita boleh cari duit ni? Seribu tahun, dua ribu tahun akan jumpa. Dia punya pengakhiran. Jadi jangan jadikan kehidupan dunia ni sia-sia. Itu masalahnya. Kita tak nak jadi kehidupan dunia kita sia-sia yang yang menjadikan lalai kita melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ulama bagi tahu godaan kepada ibadat, matlamat kepada ibadat, matlamat akhiran. ini bahaya dunia. Bahayanya akan dunia. Boto ambil eh boto cara eh tak ada masalah. Ikut manual, ikut al-Quran, ikut hadis, ikut ijma ulama, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Hari ni orang hidup atas muka bumi ni macam dia hidup selama lamanya dia buat. Macam dia ni tak ada usia tua. Eh. Macam dia ni tak kena akan kematian. Tak kena kain kapan dia buat tuan-tuan sekalian. Ha, tu deh. Kasar sikit. Kan tengah-tengah hari ni kena kasar sikit tak tak melentok kan. Nah. Ini hotel lima bintang sana dalam duduk boleh tidur. Sungguh. Ini enam bintang sana leno tu kita tuan-tuan sekalian. Ha. Jadi dunia ni setakat mana yang kita boleh? Makan kita setakat mana? Nah, kita nak belanja makan setakat mana tuan-tuan sekalian? Kalau tak ingat akan kita punya ibadah. Bahkan kalau dunia tu, kalau kita faham maksud hidup kita untuk akhirat boleh mengundangkan pahala. Hebat tuan, -tuan hidup atas muka bumi ni. Bahkan sebelum ni saya, saya beritahu kalau tuan-tuan ingat dalam kuliah-kuliah sebelum ni, bahkan masuk jamban pun ikut sunnah dapat pahala. Kita nak nisbahkan apa yang kita buat ini tuan-tuan sekalian. Bertepatan dengan agama Allah. Bertepatan dengan apa kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala. Ah, Ustaz kalau lima puluh, lima puluh lah. Ambil puluh, puluh, lah. semua itu. Kita ni tak ada lima puluh, lima puluh lah tuan-tuan dan -tuan sekalian. Tak ada bagi dua akhirat dengan dunia. Banyak lebih dengan dunia gitu ni. Itu pun kita tak sodar-sodar lagi. Masa kita habis banyak dengan dunia tuan-tuan dan -tuan sekalian. Macam mana kita nak buat? Masa banyak habis dengan dua. Kita nisbahkan waktu cari nafkah tu. Ini amanah dari Allah. Waktu kita bekerja tu. Ini amanah dari Allah. Jadi apa yang kita buat? Nisbah kita kerana Allah Ta'ala. Ia akan jadi satu ibadah. Ini orang yang cerodik. Kata Rasulullah. Memikirkan lepas dia mati. Dia nak bawa apa? Hidup atas muka bumi. Lepas mati. Setakat mana kita boleh hidup? Kita akan mati. Lepas mati nak bawa apa? Bertemu dengan Allah Ta'ala. Fikir pasal lombu, fikir pasal kabau, fikir pasal mak namu tak tukar lagi. Pandailah orang hidup buat nanti. Kita fikir bono-bono tu yang kadang-kadang tuan-tuan sekalian. Kita rungsingkan kehidupan dekat ke dunia. Bini dia nak makan apa, anak dia nak makan apa, so dia mati nanti. Waktu kita mati nanti tuan-tuan sekalian, lah orang datang minang dia tu. Jadi malapailah kita tuan-tuan sekalian. Malapong lah. Apabila kita fikir dunia ni terlampau banyak. Dalam diri kita ni jadi hubbul. Jadi cinta akan dunia. Tak boleh hati kita ni tuan sekalian nak berpaling kepada dunia. Tak boleh kita ingat juga. Yang kita nak nyobot waktu kita mati bukan nak nyobot pasal rumah, pasal tanah. Yang kita nak nyobot akan kalimah Al, Allah. Allah Ta'ala man akhiru kalami la ila'ilallah dakhalal jannah. Itu yang kita nak nyobot. kan Allah, Allah, Allah. Jadi dalam kehidupan kita ni tuan-tuan sekalian, -tuan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kerana Allah. Jadi kita tak nak jadi dunia ni tuan-tuan sekalian -tuan melalaikan kita. Tak nak jadi dunia ni akan melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sampaikan tak ingat dunia kita tuan-tuan sekalian, mencari akan harta yang tidak kekal abadi yang akan kita tinggal yang akan difaraidkan. Ia ya akan dibahagi-bahagikan tuan-tuan sekalian jikalau kita tak jadikan dunia ini maksud hidup adalah akhir akhirat. Lepas tu siang dan malam seorang itu sibuk mencari bekalan dunia. Betul tak kita ni siang malam betul lah. Tak putih-putih kita cari dunia tuan-tuan sekalian, tak putih-putih kita bagulah usaha. Tak ada masalah tapi yang menjadi masalah kita ni banyak tinggal agama kan? kemahuan Allah Ta'ala. Kita banyak akan sukakan nak sempurnakan kemahuan kita. Macam mana kita nak sempurnakan kemahuan Allah, nak sukakan Allah, nak tarik akan nusrah kasih sayang Allah, bantuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nak memikirkan hari akhirat kita, nak memikirkan hari-hari yang kita akan disoal oleh Allah. Tidak berganjak kaki anak Adam setelah ditanya empat soalan. Dekat yaumil mahasyar. Yang pertama umur eh. Lepas tu masa muda eh. Lepas tu rezeki eh. Lepas tu dia punya ilmu eh. Empat perkara akan ditanya. Allah Ta'ala akan tanya balik apa yang Allah Ta'ala bagi. Ha, jadi kehidupan kita ni tuan-tuan sekalian memang perlu kepada dunia. Tapi bukan bermana dunia ini maksud hidup. Orang cari bekalan ni tuan-tuan sekalian sampai tak kena dia ni siapa. Awak ni hamba ataupun pencipta. Kita tak kena diri kita siapa. Apabila kita cari akan keduniaan bekalan tu. Sampai tak ingat semayang. Sampai tak tahu mana yang halal, mana yang haram. Itu yang membuatkan tuan-tuan sekalian. -tuan kita takut bona bona Kita jaga, minta taufik, minta hidayah dari Allah. Supaya apa yang kita cari ni tuan-tuan sekalian. -tuan bertepatan dengan kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala. Memang dunia penting. Memang ustaz tak nafikan. Saya pun ada atu-atu ini. Tapi kalau kita jadikan dunia ini sebagai kita punya maksud hidup, kita punya keadaan kita yang kekal abadi. Ha, itu yang sah, itu yang salah. Tak ingat kuliah, tak ada masa nak dari kuliah maghrib. Ui, tak ada masa sibuk dengan mesyuarat sana, mesyuarat sini. Eh, kena buat ni, kita ni kena, ni fardu kifayah. Orang oh, Islam kena buat benda ni. La hawla wa quwata ila billah. Tak ada masa ke kita dengan Allah Ta'ala? Tak ada masa ke kita untuk besarkan Allah Azza wa Jal? Yang sibuk bona-bona kenapa? Sampaikan waktu-waktu kita nak Waktu-waktu kita nak ambuhkan diri kepada Allah pun Kita kacau nak cari urusan dunia Tak sampai nak datang kuliah maghrib Tak sampai nak buka Al-Quran Tak sampai kita bersedekah Semua kan jadi diri kita jadi jadi, jadi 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 payah apabila kita ambil dunia Dalam keadaan tak ingat akan Hari-hari yang kekal abadi yakni akhirat Hari ni ustaz nak bagi tahu yang ada majlis surau, semua abah-abah atuk-atuk, budak muda ni ya Allah. Macam mana kita nak cakap eh? Adakah yang datang solat Jumaat kat ni, mana yang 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 perasan usia dia muda lagi? 30-an ke atas, jarang pergi masjid, jarang pergi surau untuk dengar kuliah. Marilah datang, bukan bermakna yang tua-tua pergi dulu. Tak apa yang muda kemudian sebab lambek mati. Banyak lagi masuk. Kita tak tahu akan raib. Tak tahu bila kalanya Allah Ta'ala tarik nyawa gitu. Itu sebab nak cari bondo atas keduniaan. Kita nak enjoy di waktu muda kita. Lihat apa yang Allah Ta'ala mahukan. Enjoy yang macam mana. Itu yang meru merusingkan kita. Keadaan hari ini. Mana kita yang remaja-remaja yang anak-anak muda hari ini. masih datang mai datang kuliah, donga kuliah, cari buat masa tu. Jangan kita tunggu masa lapang. Kita memang tak ada masa lapang. Kita ni memang tak ada masa lapang. Untuk urusan agama, jangan cari masa lapang. Itu kadang-kadang saya tak apa, -apa setuju nah. Kalau pengumuman bagi tahu ada kuliah malam ni kalau ada masa lapang. Apa masalahnya nak masa lapang? Kuliah-kuliah agama ni bang, dia tak ada masa lapang. Dia kena buat masuk untuk agama Allah Ta'ala. Lihat, orang dah terpandang-pandang jam kan. Bila nak berhenti, bila nak berhenti. nak ni kan, nak azan, solat Jumaat. Nampak? masuk ni takkan tunggu gitu. Akan berjalan, akan berjalan. Sekarang dengan izin Allah, kita kena buat perubahan. Pada diri kita, saya pun sama. Kena buat perubahan. Walaupun duduk dalam keadaan dakwah. Kena buat perubahan, tuan-tuan. Ibu ayah sekalian. Ibu tak ada. Abang-abang Abang-abang adik-adik sekalian. Buat perubahan. Jangan cari apa? Jangan cari masa lapang. Kita kena buat masa. Ingat elok-elok. Jangan cari masa lapang. Kalau bolehlah saya cadangkan. Waktu nak umum kuliah maghrib. Jangan cakap masa lapang. Tak ada masa lapang untuk agama Allah Ta'ala. Tak ada masa lapang untuk kita hamburkan diri kepada Allah. Setiap masa tuan-tuan sekalian. Kena tanam dalam diri. Kalau kita cari masa lapang. Memang sibuklah dengan dunia. Memang tak adalah masa lapang kita untuk untuk kita masuk kita ni memang tak adalah untuk agama Allah Ta'ala. Jangan cari masuk lapang, jangan itu, jangan kita rasakan tuan-tuan sekalian, kita ni kita ni hidup hidup selama lamanya ataupun kita ni tidak disentuh akan maut. Kita disentuh akan maut. Kita ingat ini adalah ini adalah bondo yang perlu kita yakin dalam diri kita kejayaan yang Allah Taala berikan hanya senyap pada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Masya masyaallah dunia ini apabila tak betul jalan kita cari dia akan melalaikan kita. Kita cari dunia ni tuan-tuan sekalian habis-habisan sebab kita cari sebab kita nampak dia punya manfaat depan mata. Lepas kita gojo ni ada PA, lepas kita gojo ni ada PA. Tapi akhirat Allah Subhanahu wa taala hijab dulu. Ini yang dinamakan iman. Percaya kita akan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Jadi godaan yang pertama ulama bagi tahu dunia dan seisinya. Adakah dunia ni tak boleh kita ambil? Ambil. Sebab doa pun dalam doa ibu doa tu Soal habis sebelum kita habis doa akhir tu kita akan minta Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kita minta kebaikan hidup atas muka bumi Allah kita tak nak jadi orang papo kita nak jadi orang yang susah kita nak jadi orang yang senang kita minta akan dunia mintalah tak ada masalah ambillah Allah tak larang asalkan jangan jadi dunia maksud hidup. Jangan kita cari imbalan dunia sampai kan kita lupa apa kemahuan dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi masya-Allah tuan-tuan sekalian, daripada awal tadi sekarang ni kita dah sampai ke nak berpisah habis ya? nak kuliah habis dah. Zuhur pun awal tuan-tuan sekalian, masya-Allah rasa tak puas nak bagi tahu akan apa maksud hidup yang sebenar. Jangan gagal gagal dok ke akhirat tuan-tuan sekalian, gagal dok ke akhirat bermakna kita gagal dalam kehidupan dunia gitu. Gagal dok ke dunia belum tentu akhirat kita gagal. Gagal ke dunia belum tentu akhirat kita gagal. Jadi dah akhirat ni tuan-tuan sekalian akan kehidupan yang kekal abadi. Ambillah dunia, jadikan dunia ini tuan-tuan sekalian untuk bola akhirat, untuk jadikan kehidupan kita yang kekal abadi, inilah kehidupan yang sebenar-benar. Mati dah tak ada, lepas kita lepas muda, muda dah takkan tua. Bondo syurga, bondo akhirat yang kekal abadi. Jadi dunia inilah yang ulama' nak beritahu bahawasanya apabila kita tak betul jalan, apabila kita ambil dunia, tak ingat akan kemahuan dan kehendak Allah Ta'ala, kita akan jadi orang yang lalai. Kita akan jadi orang yang rugi. Rugi dah ke akhirat tuan-tuan sekalian, hanya Allah Ta'ala tolong gitu. Rugi ke akhirat, rugilah kita tuan-tuan sekalian. Dah tak boleh nak ulang dah amal-amal kita. -amal, Tapi dekat dunia ni, Allah bagi peluang, inilah darul amal kita. Kita ambil bekalan dunia, lepas tu kita jadikan akhirat kita ni tampak yang kekal, yang kekal abadi. Di samping hatinya tergoda oleh bermacam keinginan dan hawa nafsu. Jadi masya Allah, sekian saja agan kita punya perbahasan ibadat ataupun rintangan kepada ibadat dunia dan isinya. Jadi mudah-mudahan kita boleh manfaat dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik amal dan sampaikan. سبحان الله بهمدي سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه والله أعلم